Kerajaan tidak akan berkompromi dalam soal kemasukan pekerja asing ke negeri ini dengan hanya meluluskan kemasukan pekerja asing berdasarkan kepada keperluan sebenar dalam negara. Di mana Menteri Sumber Manusia, Datuk Seri Ismail Abdul Muttalib berkata, kemasukan pekerja asing ke negeri ini hanya akan ditentukan berdasarkan kepada formula yang ditetapkan dalam Peraturan Pekerja-Pekerja Asing. Kerajaan tidak akan meluluskan kemasukan pekerja asing ke negara ini dengan sewenang-wenangnya atas permohonan majikan tetapi berlandaskan kepada peraturan ditetapkan. Asaskan formula yang telah ada dalam akta kerja itu ataupun peraturan pekerja-pekerja asing ini, iaitu yang jabatan atau kementerian luluskan. Jadi kita tak nak apa ni banjiran pekerja asing negara kita, yang menyebabkan menjejaskan berbagai-bagai peluang pekerjaan tempatan, kadang-kadang perlakuan jenayah, perlakuan penyakit dan sebagainya yang dibawa oleh pekerja asing. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada kerajaan, Perdana Menteri, Timbalan Menteri yang sedar tentang perkara ini dan berusaha untuk mengawal masukan pekerja asing ini. Beliau memberitahu setiap permohonan daripada majikan akan diteliti dan disiasat keperluannya terlebih dahulu sebelum diberi kelulusan. Dalam pada itu, beliau meminta majikan turut sama bertanggungjawab memastikan segala peraturan yang ditetapkan mengenai kemasukan pekerja asing dipatuhi. Ini termasuklah keperluan sebenar pekerja yang diperlukan dan juga penempatan pekerja asing di sektor yang telah ditetapkan sahaja. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian program Hari Ladang dan Pesta Mengemping di Dewan Terbuka Cenor, Seberang Pahang.